Kita mahu perkara ini dihentikan dan kita berharap pihak-pihak yang berkaitan mesti merujuk kepada satu set perundangan yang tepat. Satu set perundangan yang diinterpretasi secara jelas dan tuntas. Bukan set perundangan yang boleh guna di sana, tak boleh guna sini. Seperti di Perak misalnya, mereka mengaplikasikan yang berlaku di Perak di sini. So, kalau interpretasi di Perak, ketika itu mereka mengatakan tak betul. Mesti ada pergi kepada pilihan raya negeri. Go back to the people. Dan bila di Selangor lain pula bunyinya. Dan orang-orang yang sama yang bercakap ini. Ini pelik. If you want to see to ask my reason of keluar is that because Pekan dah tak pegang pada rukun parti. That's all. Deklarasi Permatang Pau. Google, yes. You know. Itulah antaranya yang... Yes. Anti-nepotism. Anti-kronism, tegakkan demokrasi, anti-penyeksaan, menegakkan keadilan. So, keadilan apa yang kamu bagi kepada Tan Sri Khalid kalau dia merayu sekali kamu pecat? Sedangkan Dato' Sri Anwar sendiri diberikan ruang 67 kali rayuan dalam kes dia. That's how bagaimana pemberatan itu harus dilihat kalau nak bercakap tentang keadilan.